rapa si miren square. Uy, rapa la pan square. Andai, rapa tujuh square. Andai, rapa sembilan darab sembilan. Betul, rapa lapan darab lapan. Okay, good. Berapa 7 darab 7? 49. Okay, betul. Berapa 7 square? 49. Betul. Berapa 8 square? 49. Sekejap. Berapa 9 square? 49. Betul. Berapa 7 darab 7? 49. Berapa 8 darab 8? 49. Berapa 9 darab 9? 49. Okay, betul. High five. Tanya kakak dapat stiker. So, dia dapat stiker.